Jatuh tadi, ada dalam kereta. Abang bang, I lapar. Luar. Ikan main tu. Aku lepot. Ya Allah ni apa benda. Alah, ada kecil-kecil je anak dia. Apa tu? Dengan sheep kat sana. Ini sheep. Kita dekat je. Yep. Tuhai. You have apa? Cek. Haris. Haris. Ha? Mana? Air awak. Haris. Bye-bye, Faris. Penat. Cuba rasa. Prince Joseph, Croatia.
Paris. Bye-bye. Bye-bye. Hi. Faris, lambai. Hai. Hai, Faris naik apa ni? Gondola. Gondola. Pandai. Tinggi kan? Oh, so sad. You're almost there, mate. Almost there. Oh, ni bungee jumping. Oh, we missed that. Yeah, right. That we want to do it. Tak kawan. My tired son and my bro try to keep cool. Oh, yang tu tak boleh. Oh, ada lebih air.